अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख न किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है नाम उसी का लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख न किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है नाम उसी का लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। Just like a sunrise can't be denied, no, just like the river will. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan Imam yang saya hormati dan bilal muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dan juga selawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada pagi ini kita teruskan pelajaran kita di dalam Tanbihul Ghafilin ini, bab syukur 679. Abu Lais As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, Inna Allah Ta'ala la yarda 'anil 'abdi ay ya'kula al-akulata wa yashraba ash-sharbata fayahmudahu 'alayha. Maknanya, sesungguhnya Allah suka kepada hamba jika makan atau minum lalu dia mengucapkan Alhamdulillah, dan dimulakan dengan Bismillah lah. Dimulakan dengan Bismillah, dan kita biasa baca doa lah kan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Jadi Allah suka kita makan minum, maknanya lepas makan lepas minum mesti mengucapkan Alhamdulillah, tanda kita bersyukur atas nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada kita. Di samping itu tuan-tuan, tanda syukur yang lain kita kepada Allah ni kan, Allah janji dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Barang siapa yang bersyukur atas nikmatku, aku tambah, Allah kata. Barang siapa yang syukur, aku tambah. Ini janji Allah tuan-tuan, janji Allah. Dan cara lain di samping kita melafazkan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah,
tanda kita bersyukur ni tuan-tuan adalah dengan mengerjakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangan Allah SWT. Dan bagi mengerjakan perintah-perintah Allah SWT ni tuan-tuan, tujuannya tak lain tak bukan adalah untuk memberatkan timbangan apabila kita berada di yaumil mizan nanti. Kita nanti kan akan ditimbang. Itu yang Rasulullah SAW sebutkan tuan-tuan. Aisyah ni satu ketika hadis daripada riwayat daripada Hasan bin Ali tuan-tuan. Satu ketika diceritakan Rasulullah SAW berbaring di atas pangkuan isterinya Sayyidatina Aisyah. Dan baring di atas pangkuan isteri ni selalu Rasulullah buat tuan-tuan, selalu. Itu saya pernah sebutkan, turun daripada Gua Hira ketika menerima wahyu pertama kan dalam keadaan ketakutan. Sampai di rumah Rasulullah kata, zammiluni, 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 selimutkan aku, selimut. Sayyidatina Khadijah ketika itu bukan saja menyelimuti Rasulullah, bahkan di pangkunya suaminya itu yang dalam keadaan kerisauan, yang dalam keadaan ketakutan, kan? Dan dia pun pujuk, bukan saja pangku, dia pujuk tuan-tuan, ya Rasulullah, kan? Wahai suamiku, Allah tidak akan menduka cita dan mencelakakan engkau, kerana engkau adalah orang yang suka menghubungkan tali silaturahim, orang yang suka membantu fakir miskin dan sebagainya dan sebagainya. Jadi saya nak sebutkan peranan isteri ni tuan-tuan, peranan isteri ketika kita dalam keadaan kerisauan, dalam kegundahan. Maknanya dia mesti dia mesti bantu kita, maknanya di pangkunya. Jadi kita pun kalau boleh macam itulah sepatutnya tuan-tuan, dalam keadaan kerisauan, keresahan tu kat rumah balik mesti dapat pangku rumah. Itu. Tapi tahulah tuan-tuan, saya tengok tuan-tuan ni macam kurang pangku ni. Dan saat akhir Rasulullah pun tuan-tuan, saat akhir Rasulullah, kan Aisyah kata satu keistimewaan yang Allah berikan kepadaku bahawasanya Rasulullah meninggal di rumahku, kata Aisyah, dan meninggal di atas pangkuanku. Aisyah tu meninggal di atas, Rasulullah meninggal di atas pangku Nabi. Dan tuan-tuan bayangkan pula masa Rasulullah SAW nak hijrah ke Madinah, kan Rasulullah bersama dengan Abu Bakar berada di Gua Sur, kan? Berada di Gua Sur. Sampai di gua, Abu Bakar pun tutup lubang gua, yang lubang tu bimbang kalau ada binatang yang berbisa dan sebagainya, kan? Selepas tu Rasulullah dan Abu Bakar masuk dalam gua, apa berlaku? Rasulullah tidur di atas pangku Abu Bakar. Dan Abu Bakar sementara itu sahabatnya dan mertua dia. Sebab Aisyah tu anak Abu Bakar. Tuan-tuan pernah tak bayangkan tuan-tuan tidur atas pangku mertua pun tuan-tuan? Tidur di atas pangku mertua, dan itu dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan riwayat mengatakan Aisyah tadi tuan-tuan, apabila dia Rasulullah baring di atas pangkuannya, maka dia tatap wajah Nabi dan dia berbanggalah kerana menjadi pendamping Rasul akhir zaman. Masa tu tuan-tuan dia terkenang. Apa dia terkenang? Masa di dunia ni dapatlah berdamping dengan Nabi. Apakah di akhirat nanti dia juga dapat berdampingan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apabila dia teringat tu, dia terasa sayu. Apabila terasa sayu, maka air matanya tidak mampu dibendung. Apabila air mata tak mampu dibendung, kemudian jatuh air mata tu di pipi baginda Rasulullah SAW yang sedang terlena di atas pangkuan Aisyah. Dan Rasulullah pun terkejut. Apabila panas mungkin air mata tu, terkejut. Kenapa engkau menangis, wahai Umairah? Maka Aisyah kata, ya Rasulullah, aku mengenangkan nasib diriku. Engkau dah pastilah seorang Nabi, seorang Rasul. Allah tempatkan engkau di tempat yang istimewa. Bagaimanakah aku? Di dunia aku dapat berjalan seiring denganmu. Apakah nanti
engkau bersama aku dan engkau mengingati aku. Lalu jawab Nabi SAW, wahai Aisyah, di sana nanti ada 3 tempat. Rasulullah katakan ada 3 tempat, siapa pun tak ingat kepada siapa-siapa. Yang pertama adalah saat ditimbang amalan, tuan-tuan. Ditimbang amalan. Selagi tak tahu mana yang berat, sama ada yang baik ataupun berat, yang buruk yang berat, selagi tu siapa pun tak ingat pada siapa-siapa, kata Rasulullah. Itulah maknanya, tuan-tuan, saya nak sebutkan tanda syukur kita kepada Allah ni, tuan-tuan, kita melaksanakan amalan yang boleh memberatkan timbangan amalan kita nanti di hari akhirat. Di dalam hadis kitab Penawar Hati, di mana Rasulullah SAW menyebutkan berkaitan tentang tawaran istimewa yang kekurangan pelanggan. Rasulullah kata, hadis riwayat muttafaqun alaih, hadis Bukhari Muslim, tawaran istimewa tapi kekurangan pelanggan. Kalaulah manusia tahu, kata Rasulullah SAW, tentang dia punya besar ganjaran pahalanya yang boleh memberatkan timbangan amalannya nanti di akhirat, orang akan undi. Rasulullah kata, orang akan undi untuk mendapatkannya supaya dapat giliran dia. Apa dia? Yang pertama, mengumandangkan azan, tuan-tuan. Mengumandangkan azan. Azan itu besar pahalanya, tuan-tuan. Besar pahala. Ialah mengajak orang untuk solat, mengajak orang untuk menuju kejayaan. Pada waktu subuh mengatakan kepada orang, solat lebih baik daripada tidur. Sama. Okey, tahulah azan ni dah special orangnya, muazzin kita. Ada yang kedua. Apa yang kedua? Duduk pada saf pertama. Duduk pada saf pertama setiap kali solat berjamaah. Saf pertama. Maka setengah ulama mengatakan, dia kata makruh hukumnya kalau kosong saf pertama tu kita bagi orang lain. Makruh hukumnya, tuan-tuan. Saf pertama tu kalau kosong kita bagi orang lain. Kan kita biasa tolak orang ke depan, kan, bimbang apa, bimbang imam terbatal je, tuan, takut nak gantikan tempat imam mungkin. Atau makanya semua dari kalangan kita ni mesti boleh jadi imam, mesti boleh jadi imam, jadi tak ada masalah apalah, kan. Itu katanya, kata ulama, kata makruh hukumnya kalau kosong saf yang di depan tu kita bagi kat orang lain. Kalau makan ke, kalau apa ke, tak apalah orang lain dulu. Tapi saf ni, tuan-tuan, jangan bagi orang lain kalau seandainya ada kosong. Itu makanya dalam Islam ni dia tak ada level, tuan-tuan. Yang pertama datang, yang awal datang masjid, tuan-tuan, walaupun dia tukang penyapu sampah, dia kerja tukang sapu sampah, tuan, dia layak untuk duduk saf depan. Walaupun dia seorang raja, kalau dia datang lewat, duduk belakang. Di dalam Islam dia tak ada sebabnya siapa duduk. Itu makanya saya tengok dalam YouTube, tuan-tuan, Perdana Menteri Turki Recep Tayyip Erdogan, dia terlambat datang solat jemaat, dia sembahyang dekat tangga, tuan-tuan. Dia sembahyang dekat tangga masjid. Sepatutnya dia minta lah ruang kuat orang, dia nak duduk kat depan juga. Tak, aku datang lewat, aku duduk sinilah, dia kata. Dekat tangga masjid dia sembahyang, tuan-tuan. Perdana Menteri Turki ketika ini, tuan-tuan, yang baru serang pilihan raya, dia menang besar lagi, tuan-tuan. Dan dialah satu-satunya pemimpin dunia yang bercakap tentang pembunuhan, hukuman mati yang berlaku di Mesir, 529 orang. Satu-satunya pemimpin dunia Islam yang bercakap bahawasanya itu bukan hukuman tetapi adalah pembunuhan. Tapi pemimpin-pemimpin dunia Islam yang lain, sebagaimana yang kita maklum, bahkan menyokong, tuan-tuan. Ada kalangan pemimpin Islam menyokong, bagi dana lagi kepada Abdul Fattah As-Sisi, tuan-tuan. Auzubillah. Okey, maknanya dua, duduk pada saf pertama. Yang ketiga, tuan-tuan, tawaran istimewa yang kekurangan pelanggan, Rasulullah kata apa? Yang ketiga, datang segera ke masjid, ke surau untuk solat berjamaah. Datang segera, maknanya kita tunggu datangnya masuk waktu, tuan. Mana 10 minit masuk waktu, kita tunggu. Ialah orang yang menunggu kedatangan waktu solat ni, tuan-tuan, dia senantiasa didoakan oleh para malaikat. Okey, 2. 3. Yang keempat, Rasulullah kata,
Isyak, subuh mesti berjamaah. Isyak dan subuh mesti berjamaah. Itu makanya dalam hadis yang lain, barang siapa yang melaksanakan isyak berjamaah seolah-olah dia menghidupkan separuh malam, dan barang siapa yang melaksanakan subuh berjamaah seolah-olahnya dia menghidupkan sepanjang malam. Dan pada zaman Nabi, tuan-tuan, dia keempat-empat yang tawaran istimewa kekurangan pelanggan ni semua berkaitan dengan solat berjamaah, tuan-tuan. Jadi Rasulullah SAW pada zaman Nabi, tuan-tuan, dikatakan yang tak datang solat berjamaah ni orang munafik je, tuan-tuan. Orang munafik saja yang tak datang solat berjamaah pada zaman Nabi. Kalangan sahabat berpapah, tuan-tuan. Rasulullah kata, kalau kamu tahu tentang besarnya ganjaran pahala isyak dan subuh berjamaah ni, kamu akan datang walaupun dengan cara merangkak. Rasulullah kata, walau merangkak datang. Maknanya yang tak datang hanya orang munafik saja pada zaman Nabi. Itu dibimbangkan kalau kita tak nak datang ke masjid, tak nak datang ke surau untuk berjamaah. Bimbang Allah kenakan sifat ini dalam diri kita. Sifat apa? Sifat munafik. Ayatul munafik, salah sah tanda munafik 3: apabila bercakap bohong, berjanji mungkir, dipercayai khianat. Itu di antara sifat tanda-tanda orang munafik. Bimbang kalau tak datang ke surau, tak datang ke masjid, Allah kenakan sifat munafik ini. Sebab pada zaman Nabi hanya orang munafik saja yang tak solat berjamaah. Okey. Kemudian ada satu lagi, tuan-tuan, yang tawaran istimewa kekurangan pelanggan. Apa dia? Solat jenazah. Solat jenazah. Rasulullah SAW sebutkan di dalam hadisnya, orang yang solat jenazah akan mendapat pahala 1 qirat. Dan siapa yang menghantarkan jenazah ke tanah perkuburan, Allah bagi 1 qirat lagi. Maknanya 2 qirat. Lantas sahabat bertanya, berapakah berat 1 qirat itu ya Rasulullah? Maka Rasulullah kata, berat 1 qirat itu menyamai beratnya 1 bukit Uhud. 1 bukit Uhud. Kan nanti kita dia timbang ni, tuan-tuan, nak timbang kan kita perlukan beratnya tu. Satu ni amalan kecil, ganjaran pahala besar. 1 bukit Uhud. Kalau 2 qirat, 2 bukit Uhud. Bukit Uhud ni, tuan-tuan, dia panjangnya 9 km, lebarnya 3 km. Uhud tu dia berasal daripada kata ahad. Ahad tu maknanya satu-satu. Jadi satu bukit tu dia bergabung menjadi satu. Ada ulama kata begitulah asal kata Uhud tu, tuan-tuan. Tuan-tuan bayangkan, kalaulah pula, kan kalau tuan-tuan pergi umrah kan, di Masjid Nabawi dan Masjid Haram kan setiap kali lepas fardu ada solat jenazah, betul? Setiap kali lepas fardu ada solat jenazah. Tuan-tuan bayangkan, satu waktu satu fardu di Masjidil Haram ganjaran pahalanya 100,000. 100,000. Kalau kat sini 1, kat sana 100,000, tuan-tuan. Tuan-tuan bayangkan kalau dibandingkan Bukit Uhud tadi, sekali solat jenazah di Masjidil Haram 100,000 Bukit Uhud, tuan-tuan. Dia punya berat dia. Kalau sehari 5 kali, tuan-tuan, solat jenazah, apa tak 500,000 Bukit Uhud? Seminggu dekat Masjidil Haram, berapa banyak ganjaran pahala. Tapi tuan-tuan, tuan-tuan tengok, kebanyakan kita dari Malaysia ni kadang-kadang tengok aja orang sembahyang ni, tak ikut sembahyang jenazah, tak ambil peluang tu, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, itu yang disebutkan tadi, tawaran istimewa yang kekurangan pelanggan. Kemudian yang kedua dan ketiga yang orang lupa pada siapa, kata Rasulullah, masa serah catatan amal lah. Selagi tak tahu dia terima tangan mana, selagi itu dia tak lupa, dia tak ingat pada siapa. Yang ketiga masa meniti titian sirat, selagi tak sampai seberang dia tak ingat pada siapa-siapa. Okey. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, jadi tanda kita bersyukur kepada Allah mesti melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, terutama mesti rebut ruang-ruang yang Rasulullah SAW sebutkan tadi, yang mempunyai pahala yang besar. Di antaranya 4 perkara yang sebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh muttafaqun alaih tadi, tuan-tuan. Okey. Kemudian Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya daripada Asma binti Yazid berkata, saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda. Saya baca terjemahan saja, tuan-tuan ya.
apabila Allah mengumpulkan makhluk yang pertama hingga yang terakhir, maka datang penyeru berseru dengan suara yang dapat didengar oleh semua makhluk. Kini akan diketahui oleh semua makhluk siapakah yang patut mendapat kehormatan pada hari ini. Bangunlah orang-orang yang biasa meregangkan pinggangnya daripada tempat tidur. Ini maknanya merenggangkan pinggangnya daripada tempat tidur ni pada waktu malam lah. Maknanya orang yang bertahajud dah, tuan-tuan. Bangunlah orang yang merenggangkan tempat tidurnya daripada pinggangnya daripada tempat tidurnya. Maka bangunlah mereka dan sedikit. Kemudian seruan kedua, bangunlah orang-orang yang tidak dapat dilalaikan oleh dagangan ataupun jual beli untuk zikir kepada Allah. Bangunlah mereka dan jumlahnya pun hanya sedikit. Kemudian seruan yang ketiga, bangunlah mereka yang selalu syukur memuji Allah dalam senang dan susah. Maka bangkitlah mereka dan mereka pun hanya sedikit. Kemudian diadakan hisab untuk semua orang. Maknanya ada suara penyeru, ada 3 seruan. Yang pertama berkaitan tentang bangun malam, orang yang renggangkan tempat pinggangnya daripada tempat tidur, sikit rupanya, tak ramai. Yang kedua, orang yang tidak dilalaikan oleh jual belinya untuk zikir kepada Allah, jumlahnya sedikit. Yang ketiga, orang yang bersyukur atas nikmat Allah, jumlahnya pun sedikit. Yang Allah sebutkan dalam Al-Quran banyak, qalilan ma tashkurun, amat sedikit dari kalangan hamba-hambaku yang bersyukur. Umar bin Khattab satu ketika, tuan-tuan, dia mendengar seorang badui berdoa. Dalam doanya itu disebutkan, wahai Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan yang sedikit. Umar marah badui itu. Apa doa macam tu? Kata Umar, orang kan berdoa minta masuk dalam kumpulan yang banyak. Kenapa engkau minta doa supaya masuk dalam golongan yang sedikit? Lantas badui itu berkata, bukankah Allah telah berfirman, qalilan ma tashkurun, amat sedikit dari kalangan hamba-Ku yang bersyukur. Maka Umar kata apa? Engkau betul, aku salah. Umar kata begitu, tuan. Allahu Akbar. Jadi tentulah kita semua mohon kepada Allah agar Allah senantiasa memasukkan kita ke dalam hamba-hambanya yang senantiasa bersyukur atas nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Nikmat yang besar adalah nikmat iman, nikmat Islam, tuan-tuan, dan nikmat kesihatan serta kelapangan masa. Banyak orang lupa lalaikan 2 nikmat, yakni nikmat lapang masa dan nikmat sihat. Jadi mudah-mudahan dengan nikmat kesihatan dan kelapangan masa ni kita dapat pergunakan untuk menambah ilmu dan mendekatkan diri kepada Allah SWT. Saya rasa itu saja, tuan. Sebagai renungan pada pagi ini, kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah.
from you.